patient from the home to the hospital. So we advise those who are positive to remain at home, and confine themselves and wait until our district state hospitals come and fetch them and then to pick them up to the hospital. So for Wilayah Persekutuan, Kuala Lumpur, HKL, we have 648 beds. Occupancy is 339. So we still, so total is 52%. And we still have 230 beds in the hospital rehab Ceras. So our capacity is still there. But certainly we have not changed our policy. Dasar kita masih sama, iaitu akan kuarantinkan pesakit-pesakit yang positif di PKRC ataupun di hospital. Tetapi kita sedang mempertimbangkan, iaitu sama ada boleh tak kita kuarantinkan pesakit yang positif di rumah. Kalau kita nak laksanakan, iaitu ada beberapa kriteria yang kita kena patuhi. Yang pertama, kita kena lihat ataupun nilai, iaitu kesesuaian rumah dan juga bilik dan bilik air dan sebagainya. Yang kedua, iaitu kita kena lihat juga kepada health assessment tool dan bagaimana petugas-petugas kita dapat memantau kesihatan seseorang tu di rumah. Jadi kita melihat kepada kemungkinan, tetapi kita tak berubah dasar lagi, iaitu kita kuarantinkan mereka yang positif di hospital ataupun PKRC. Kita juga melihat kepada kemungkinan peningkatan kes dan menggunakan asrama, majikan dan sebagainya untuk kita menggunakan sebagai tempat kuarantin. Dan kita dah laksanakan, iaitu menggunakan Akta 342, iaitu Seksyen 11.3C, di mana kita menggunakan asrama untuk kuarantinkan kes yang positif tahap 1 dan kes yang positif tahap 2 yang ada gejala ringan. Iaitu kita menggunakan ketika kita menjalankan kawalan untuk kluster teratai. Jadi kita menggunakan asrama blok A dan blok B untuk kita menggunakan pakai. Jadi ini satu kemungkinan yang kita boleh guna pakai untuk mengurangkan kesesakan di MAIPS contohnya. Tetapi majikan ada, iaitu penempatan ataupun kesesuaian dalam melaksanakan ataupun penginapan yang dihaskan untuk pekerja-pekerja mereka. Jadi ini dapat kita pertimbangkan. Tapi setakat ini kemampuan total kemampuan keseluruhan untuk hospital di Selangor adalah 59%. Jadi kita masih ada keupayaan untuk menerima pesakit. Tetapi ada kelewatan itu untuk memindahkan pesakit daripada rumah ke hospital. Jadi nasihat kita kepada pesakit yang positif yang sedang menunggu pusat pejabat kesihatan daerah untuk memindahkan mereka ke hospital, kekal di rumah, pastikan pengasingan berlaku di rumah dan pakai pelutup muka dan juga pastikan tak bergaul ataupun bercampur dengan ahli keluarga yang lain kerana ini boleh menyebabkan jangkitan. Jadi tunggu sehingga pejabat kesihatan daerah datang dan untuk memindahkan pesakit ke hospital.